Assalamualaikum dan salam Jumaat. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibi Majinji berkata pihaknya masih memburu suspek utama kes tembakan di Kampung Lok Urai Pulau Gaya yang dikenali sebagai Kacang atau Munding berusia 30-an. Menurut Habibi, suspek dipercayai masih bersembunyi di Kampung Pondo Pulau Gaya. Sehubungan itu, Habibi memaklumkan pihaknya sehingga kini masih membuat kepungan dalam operasi bersepadu bagi mengesan dan mengelak suspek daripada melarikan diri. Operasi bersepadu itu melibatkan semua elemen dalam Polis Diraja Malaysia PDRM termasuk Bahagian Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu dan Bahagian Siasatan Jenayah Khas D9 Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah dengan bantuan pasukan Polis Marin. Ketika ditemui selepas majlis penyerahan watikah pelantikan pengawas sempena Bulan Disiplin Peringkat Sekolah Kebangsaan Sri Gaya di Kota Kinabalu, Habibi berkata motif sebenar kejadian masih disiasat. Walau bagaimanapun, ianya berkemungkinan disebabkan masalah pribadi antara suspek dan mangsa. Dalam pada itu, Habibi turut memaklumkan semasa kejadian, suspek berada dalam perahu sementara mangsa berada di atas jambatan Kampung Lok Urai sebelum tembakan dilepaskan dan menuju ke arah mangsa dalam jarak 10 ke 15 meter sehingga membabitkan 3 mangsa termasuk 2 kanak-kanak. Justru itu beliau meminta kerjasama daripada orang ramai yang mengenali dan mengetahui kedudukan suspek dengan memaklumkan kepada bilik gerakan IPD Kota Kinabalu. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.